Yang ni kutik siap lah. Kutik siap dah. Yang ni kering. Yang ni basah. Lagi dekat kubur ni tak pi ambil ni. Yang ni nak bawa pergi kedai dulu. Bau dia pun sur. Oh, sempoi punya bau. Tambah yang ni hak kering ni. Oh, kering-kering basah. Bau melekat di kulit tu. Bau di tapak tangan. Basuh dengan sabun pun duk berbau lagi. Nak kena bubuh minyak wangi buang sekilo. Baru elok. Tak busuk dah kalau bubuh minyak wangi sekilo.